Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan puan yang berbahagia dan saudara-saudari yang saya hormati. Rencana sejarah kali ini nak menaratifkan mengenai Perdana Menteri ke-10 Malaysia, yaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang hakikatnya pada pandangan saya lagi hebat daripada Presiden pertama Indonesia, yaitu Ahmad Soekarno. Oleh itu, rencana dan narasi sejarah dari saya yang juga dah diterbit oleh Berita Harian, salah sebuah akhbar terbilang di Malaysia, pada tarikh 26 hari bulan September 2023 dibagi tajuk Rakyat Indonesia nobatkan Anwar Soekarno Besar di pentas UNGA. Saya amat tertarik dengan kolum Belalang Jalan Riong bertajuk "Jangan dibandingkan keterampilan Anwar dengan Perdana Menteri lain di UNGA", seperti disiarkan oleh Berita Harian Ahad lalu. Tulisan itu merujuk kepada penampilan sulung Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika berucap pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UNGA, United Nations General Assembly ke-78 di New York, Amerika Serikat, Jumaat lalu. Tema perbahasan umum UNGA pada tahun ini ialah membina kembali kepercayaan dan menyemarakkan semula perpaduan global, mempercepat tindakan Agenda 2030 dan matlamat pembangunan mampannya ke arah keamanan, kemakmuran, kemajuan, dan kemampanan untuk semua. Dalam konteks ini, usaha membandingkan Anwar penting, tidak setakat dengan masa lalu dalam negara, tetapi perlu dilihat juga dalam konsep ruang atau wilayah persekitaran, yaitu kepemimpinan daripada negara jiran, khasnya dengan Indonesia. Seperti sedia maklum, dalam perspektif sejarah, Presiden Indonesia Soekarno diiktiraf dan diakui sebagai pemidato yang hebat, yang bukan sahaja setakat dalam bahasa Indonesia, bahkan berupaya berpidato dalam bahasa Inggris dan bahasa Belanda. Kita boleh lihat pada 30 September 1960 contohnya, Soekarno berpidato di UNGA dengan tajuk "To Breathe the Word New". Kandungan dan cadangan ucapan Presiden Indonesia itu menggesa PBB supaya dirombak, memandangkan dunia berubah susulan banyak negara baharu lahir selepas masing-masing merdeka daripada kuasa kolonial pada dekad 1960-an dan 1960-an. Bagaimanapun, cadangan Soekarno ditolak PBB, terutama negara barat yang sebelum itu memenangi Perang Dunia II berlangsung antara 1939 hingga 1945. Ia menjadi punca negara itu mengumumkan untuk keluar daripada Badan Dunia berkenaan pada Januari 1965. Keputusan itu turut ada kaitan dengan suasana politik serantau, yaitu Indonesia berkonfrontasi dengan Malaysia antara 1963 hingga 1966. Apapun, selepas saya meneliti ucapan Anwar ketika menyampaikan kenyataan negara, tidak dinafikan pidato Perdana Menteri Malaysia lebih hebat daripada Soekarno. Anwar pasti pula berucap dalam bahasa Melayu, apatah lagi dalam bahasa Inggris. Kandungan dan cadangan ucapan Anwar memang tidak sampai mahukan PBB dirombak seperti diungkapkan Soekarno.
Tetapi beliau membangkitkan isu global penting yang perlu ditangani masyarakat dunia. Isu Islamofobia semakin kritikal. Masalah Palestina tidak berkesudahan. Konsep keadilan sejagat dan pelaksanaannya dalam konteks kerajaan perpaduan dan agenda Malaysia Madani digagaskannya, yang antara lain memberikan keutamaan kepada ketelusan dan anti rasuah di Malaysia, bukan saja kekal kritikal, bahkan sangat relevan sehingga sekarang. Konsisten dengan misi dan visi perjuangan. Memang diakui wacana yang diucapkan Anwar sebenarnya konsisten dengan misi dan visi perjuangannya sejak beliau masih bergelar mahasiswa dan belia lagi sehingga sekarang. Kita perlu menegaskan, Anwar adalah tokoh mahukan Islam bersifat inklusif dan rahmatan lil alamin. Sekaligus tidak setakat selari dengan keperluan zaman modern, bahkan juga akur dengan kehidupan demokrasi pada sesebuah negara bangsa. Harus ditekankan juga, perbedaannya adalah kerajaan Soekarno dahulu mengamalkan sistem demokrasi terpimpin, satu sistem kerajaan dan bernegara yang hakikatnya tidak ada demokrasi, karena semua dipimpin dan dikawal oleh presiden. Sebaliknya, Anwar merealisasikan demokrasi berpaksikan masyarakat madani, manakala pembangkang diberi ruang kebebasan bersuara, walau dengan suara melenting dan maki hamun sekalipun. Suatu masa dahulu, pada dekade 1990-an, bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dilabel oleh ramai dalam kalangan orang Indonesia laksana Soekarno kecil, susulan kelantangannya dalam menghentam hegemoni kuasa barat sebagai bentuk neokolonialisme dan imperialisme. Maka sekarang, pada 2023, ramai orang Indonesia menyatakan Anwar adalah Soekarno besar. Artinya, Anwar lebih hebat daripada Soekarno, presiden pertama yang memimpin Indonesia antara 1945 hingga 1968. Sebaik menonton video ucapan Anwar di saluran YouTube selama kunjungan beliau yang turut populer dengan panggilan PM10, saya hantar pesan kepada kumpulan WhatsApp yang disertai ramai pensarah daripada Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, dan Filipina, dan menegaskan, inilah figura pemimpin Asia Tenggara, bahkan pemimpin dunia Muslim yang hebat. Masakan tidak? Mana ada Perdana Menteri Malaysia sebelumnya yang apabila berpidato begitu fasih memetik ayat suci Al-Quran. Pemimpin Indonesia sahaja yang majoriti penduduknya adalah Muslim dan teramai di dunia, dari dahulu hingga sekarang, setakat boleh mendahulukan ucapan Assalamualaikum apabila berpidato. Tambahan pula, Anwar ialah Perdana Menteri Malaysia yang boleh menyampaikan khutbah dalam sembahyang Jumaat di hadapan masyarakat Muslim New York, Amerika Serikat. Apabila dibandingkan sama ada dengan Perdana Menteri Malaysia sebelumnya maupun dengan pemimpin Muslim dari negara lain, jelas Anwar adalah figura pemimpin yang langka dan jarang ditemui dalam masyarakat Muslim di dunia. Natijahnya, rakyat Malaysia, termasuk Indonesia dan rantau Asia Tenggara, kena bangga dan ikut teruji dengan kepemimpinan Anwar sebagai Perdana Menteri 10 Malaysia. Malah, kena yakin pula bahwa Malaysia sekarang sudah menjadi abang besar
atau paling tidak sebaya. Jadi, bukan lagi adik kecil kepada Indonesia. Sekian dan salam muhibah, tuan-puan yang berbahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.